now I only have one recorded version of lecture. So another one, it turned out that it stopped and didn't record anything. So the second one, it succeed. So I will share it to you soon. When I have time, I'll just add up intro dengan outro. Lepas tu saya akan upload masuk dalam YouTube, so you can watch them. So for those who missed our classes previously, you will be able to watch them soon. So 24 baru. Looks like I have to wait for the rest of you. 20. Five. Okay. Seven. Alah, lambatnya. Tuti. One. Okay, I'll just start then. Boleh? Saya mula je lah. Hello. Hello. Okay, welcome. So I will start with chapter 2. So previously you learned about in topic 1. So you learn about terminologies, new terminologies, where you learn about history. Then there's generation of programming language. So today we are going to go into some basic of problem solving method. So this is topic 2 on problem solving method. Boleh nampak slide? Boleh. Those days just chilling with the homies, getting some ice games. Sorry. Okay, so here's we're going to go into explanation of phases in PLC.
Oh, I didn't know there's a recording inside. Let's listen. Boleh dengar suara? Boleh. Boleh. Boleh, madam. I think this is a class point. Okay, this is a class point, I think. Do you want to do a class point activity? Nak buat tak? Boleh belajar. Redo je lah. Okay, first of all, let's try this one first. You are supposed to rearrange this one. So let's do this for now. Ada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 of them. This is faces in PLC. So you take a screenshot of this. Lepas tu tandakan nombor dia yang mana satu nombor satu, yang mana satu nombor 7. I know you haven't learned anything yet. Saya tahu. Cuma sekarang ni berdasarkan kepada logik sendiri, according to your common sense, try to rearrange this one, all the faces into order, starting with number 1 up to number 7. Boleh? Boleh tak? Okay, so you take a screenshot of this, then you write your answer on your phone, tandakan. Which one is number 1, which one is number 7. Macam tu, 1, 2, 3, 4 sampai 7 susun berdasarkan pada apa yang kamu rasa is the right answer. So you just try to take a guess. Okay, kita bagi masa 2 minit sah, boleh? Minit sangat. Maybe 3 minutes. Kan? Senyap itu. Maybe. So, 3 minutes. Yes, you can try. Because this is just a guessing game. So you just try to guess which one is number 1, 2, 3, 4, 5, 6, and 7. Okay, starting for now. This is 3:17 right now. Saya tunggu. Ini tadi. (3:18) lagi 2 minit. Kalau dah boleh angkat tangan. Raise your hand. Control Shift K. Kalau dah. Lagi 2 minit lagi. (3:18), 3:19 right now. Okay, 2 dah siap. 2 dah siap. Kalau dah siap, angkat tangan, raise your hand. Pakai reaction tu. 4 done.
5. Okay. 8, 9, 10, 11, 11 done, 12 done. Okay, semua kena cuba, semua kena cuba. Semua kena cuba. You have to try because we don't know which one is the right answer. So you just try out. Ada lagi belum siap? Baru 15. Kita ada lagi 25. Jangan turun tangan dulu, biar dulu raise your hand. Biarkan dulu dia raise hand, tinggalkan dulu. Saya nak tengok, nak pastikan semua buat. Twenty, ada lagi, ada another 20 yang belum buat. You don't have to send, tak payah send. Cakap je dah siap. Simpan dulu. You don't have to send. Okay, buat je dulu. Lepas tu letak kat situ, raise your hand. Kalau dah siap. Mira dah siap. Dah, madam. Dah, okay. Angkat tangan tu. Kalau dah siap, angkat tangan. There's 29, 30 now. Ada lagi 10 orang. There's another 10. Okay. So, since this is a class combined activity, jom kita buat class combined sekejap. Ada lagi simpan dia punya link. Simpan link dia lagi. I hope so. Class point dot apa? App. Yes, okay. So dia punya code dia ialah ialah 54628. 54628. Sudah? Tak ramai boleh masuk lah. Siapa yang boleh join dululah. Siapa yang tak boleh join, tak apa. Kita tunggu dan tengok apa jawapan dia sekejap lagi. So you will see the answer to the activity that you guessed for before. Baru sekejap tadi kan. 18 boleh lagi masuk lagi. Berapa orang lagi? 20, 21, 22, okay, 23. Dua lagi boleh masuk. Okay, satu lagi boleh masuk. Okay, full dah. Tak boleh masuk, jangan marah dulu. Okay. Betul tak jawapan kamu? Okay. So, berapa orang dapat betul tadi? Saya. Okay, sekarang saya nak tengok yang dapat betul tu. Turun tangan dulu semua. Turun dulu tangan semua. Turun dulu tangan. Okay, saya nak tengok dekat chat dalam Teams. Let me see in chat. Berapa orang yang semua betul? Bagi saya tengok letak some reaction kat situ. Saya nak reaction senyum paling lebar sekali.
This one. Betul semua. Ada tak? Ada tak? Semua betul? Tak ada. 1, 2. Oh, lebar senyum dia kan. Ada lagi? Dua je. 3, 4. Hebat-hebat semua ni. Ada lagi? Habis dah? 4 je yang dapat betul semua. Ada yang dapat salah 1 tak? 3, 4, 5 orang betul semua. Ada lagi yang betul semua? Saya nak bagi emoticon untuk salah 1. Ada tak? 1 je salah. Possible ke salah satu? Possible kot. Kita tengoklah. Aduh. Ada? Bukan salah satu. Tak saya mungkin terbalik dua, terbalik. Jadinya tak possible lah. Salah satu. Sepatutnya dia mungkin akan salah 2 kot Kalau dia jawab salah satu tu, dia tak buat lah tu. Kamu ni pandai mengatur orang. Okay, I think what they mean is that mungkin salah tu 1 tu bermaksud dia bertukar dengan yang lagi 1. So there should be 2. Tak apa. Ada yang dapat salah semua tak? Salah semua, kita letak tanda bintang angel. Salah semua. Ada? Betul sikit je. Oh lah kasih. Boleh lah tu. Okey lah tu. Adalah juga betul. Kalau salah semua, jangan risau. Because we haven't learned anything. Tadi cuma teka saja kan. So dapat salah semua. Normal lah tu. Biasa je. Tak ada apa-apa. Pening. Tu angel ke pening? Saya pun tak tahu. Sebab dia pusing macam tu kan. Nampak macam dia pening. Ramai juga tu yang salah semua. 1, 2, 3. Setakat ni ada 4. Ada lagi. Salah semua. Okay. Okay, thank you for responding. So let's proceed. I'm going to go into one by one each of the phases that we have in PLC. So this actually require explanation. Boleh nampak skrin? Boleh nampak PowerPoint tak? Boleh. Nampak? Boleh. Boleh, madam. Okay, kalau saya buka, saya tak guna slideshow dia tak apa ya. Saya guna macam ni je, boleh? Tak Nampak? boleh je. Okay, then so dalam in PLC, we have a life cycle of PL, of programming language. Dia ada life cycle dia sendiri. Macam kalau kat sekolah dulu kita belajar life cycle of frog. Mula daripada telur, jadi berudu, keluar kaki, keluar semua kaki. Mula kaki belakang, lepas tu kaki depan kan. Lepas tu cukup semua jadi dewasa kan. So just like how you learn the life cycle of a frog in school, programming language also have its own life cycle. So the life cycle of programming language, there's 7 phases of them. So kita dah tengok jawapan tadi. So jawapan tadi tu, nombor 1 dia ialah specify problem, nombor 2 ialah analyze the problem, nombor 3 design the algorithm, nombor 4 implement algorithm, nombor 5 test and verify completed program, number 6 maintain and update program, number 7 documentation. So sebelum kita boleh buat, before you can create a program, you need to know the phase. So
while creating a program, you will go through each of these phases. So perbezaan dalam dia, kita ada banyak jenis PLC lah, ada banyak jenis programming language. The difference is that how long will it take for you to do each of the phases. Some life cycle skip specific phases sebab dia nak cematkan masa. Some have to go through all of these 7. Ada 7 semuanya. Jadi kalau ada 7 semuanya, it will take quite a long time. Tapi sebenarnya dia boleh juga dipercepatkan. That depends. So we have many different types of programming language life cycle. So we are going to start with learning a traditional one. Traditional one means inilah yang digunakan daripada awal-awal dulu. Daripada mula-mula orang dah boleh buat programming language. So mereka perkenalkan the 7 phases dululah. So sebelum kita nak buat program, saya nak kamu bagi saya dulu contoh. Saya nak kamu namakan a program that you are very interested. Kamu pilih satu apps ataupun pilih satu software yang kamu dah pernah tengok dan kamu sangat berminat dengan software tu. Maybe you have never dream of creating one. Tapi ada setengah orang dia nak bangunkan sesuatu macam itu. They want to build something similar to this. So I want you to write one for each person. You choose one application, you choose one software that you are very interested in. So it doesn't matter if it's a programming ataupun it's just a music player, tak kisah. Tapi saya nak kamu namakan satu. Boleh? Saya bagi masa 2 minit. Fikir, think of one, then you type into the chat section. Boleh? Starting from now, it's 3:31 right now. 2 minit saja. Go. Okay, Facebook, good. Discord, TikTok, Netflix, Snapchat. Ghost Mouse? Oh, this is my first time hearing that. Twitter, Roblox, Spotify, IG, YouTube. Bunyi lah. Gila dah ni. Thank you. Saya kena tutup dulu sound dulu. Roblox, Spotify, IG, YouTube, Minecraft, Chooks, InShot, SoundCloud, Microsoft Teams, Computer. Okay. Spotify, eFootball, IG, YouTube juga. Something that you are interested in, maybe something that you like. Valorant is a game, right? CapCut, V-Live. Lagi, Mobile Legends. Lagi, VR games. Yes, MySejahtera. Sangat patriotic. Canva, BandLab, Telegram, Snapseed. Lagi, tak apa, kalau sama dengan orang lain pun tak apa. Boleh je. Because sometimes we are interested in same thing. Ada lagi? Semua dah jawab. Let me see. How many of you? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26. VR games. 27, 28, 29, 30, 31, WeChat, 32, Spotify, 33, Steam, okay, 34, Play Store, okay, 35, Line, okay, Weibo, Spotify, WhatsApp, COC, pun ada, Epic Store. Okay, so these are different types of software that you have already know, that you have seen before. So all of this software, all of these apps that you are seeing, that you like, that you are interested in, they are all built using programming language.
So before they come up with that particular software, they start with finding the problem. Dalam banyak-banyak benda dalam dunia ni, the thing that you are not allowed to do is that buat masalah. So in IT, you are not allowed to buat masalah, but you are allowed to cari masalah. Buat hal tak boleh, tapi cari hal boleh. So you find the problem, then you have to find the solution for that particular problem. So you want to specify the problem. So contohnya nak selesaikan satu masalah. Boleh bagi saya satu idea? Satu masalah yang kita nak cuba selesaikan guna software. Ada tak? Just a simple one. Anyone? Belajar online. Belajar online. Okay. Sebab Belajar COVID online. kan, kita tak ada platform nak belajar, tak pergi sekolah. And then muncul masalah belajar tu. Betul? Betul kan? So what do you want in that software? Ialah cipta satu platform belajar online. Instead of pergi sekolah, risiko. Dan kita buat platform seperti Google Classroom and so on lah. So ada classroom, ada cikgu masuk dalam kan. Boleh jumpa kawan-kawan, boleh chat dengan kawan, boleh main game dengan kawan-kawan, boleh belajar sama-sama. These are the things that you want dalam keadaan macam ni, dan keadaan sekarang ni lah kan. So you, let's say you want to find a solution to that problem. So you really have to understand the problem first. Kena faham dululah masalahnya. So kena very specific lah dengan masalah tu. Contohnya saya nak nota saya semua ada kat dalam tu untuk semua subjek. So I don't have to go ask from all the teachers. Let's say I have 10 subject, then do I have to go meet all of these teachers to ask for notes? Contoh. So if you want to have all of your notes in one platform, how do you want to do it? Jadi masalah tu kena very detail. So kita dah ada masalah, you already know the problem, you have the problem now. So that is step 1. Then you have to state the problem clearly. So, masalahnya apa? Kena sangat jelas. Tak boleh cakap masalahnya saya nak belajar online susah. Itu sangat general. Jadi kamu kena bagi tahu, okey, kesusahan saya ialah saya malu nak kontak seorang-seorang cikgu, nak tanya kerja rumah. Contoh, nak tanya kerja rumah, malu nak kontak seorang-seorang. Saya malulah dengan cikgu tu. So that is your let's say this is your focus. Itu ialah particular problem that you want to solve. So kamu nak nota kamu ada kat situ without you asking the teachers. Semua ada kat situ. This is a very clear problem. Jadi dia kena dijelaskan, kena betul-betul jelas. You need to be very clear of it. Why do you have to be very clear about the problem? Because if you want to offer a solution to a problem, you need to really understand the problem. Kena faham dulu masalah dia, baru kita boleh selesaikan masalahnya apa. This is like when you go to a clinic, pergi jumpa doktor, cakap, saya sakit perut lah. Kat mana? Kat perut? Macam mana sakitnya? Sakit. Rasa memulas-mulas ke? Macam mana memulas-mulas? Sakitlah doktor, sakit. Agak-agak boleh tak doktor tu selesaikan masalah? That will be quite a problem. Sebab tak jelas kan? Unless you can describe, okay, sakit dia memulas-mulas dekat bahagian ni. Kalau tekan sikit, pegang sikit pun dah sakit. Semua bahagian sakit. Macam mana? How is the doctor is going to help you with the problem? Jadi kena bagi tahu dengan jelas. Okay, saya sakit dekat sini, rasa kena cubit. Dekat bahagian perut ni, dekat tengah, dekat sini tunjuk. So we are very clear where is the problem.
So the doctor can help you solve the problem. Mungkin dia tak tahu penyelesaian yang sebenar, but they can suggest how to solve the problem. Asalkan dia faham macam mana nak selesaikan masalah, jadi lebih senang untuk dia cadangkan penyelesaian. So kita buat program ni is something like a doctor. You might not be able to give a complete solution, but at least we can try to give suggestion how to solve the problem. Boleh faham ke? Ke saya cakap semua orang? Jadi Faham. macam laju ingat boleh tak ulang balik? Yang mana satu? Spesifik di problem tu. Problem. Lepas tu saya lost. Specific problem. Problem kita ada masalah. Masalah kereta rosak. Kereta rosak boleh faham ke? Basikal rosak. Semua pandai pakai basikal kan? Semua naik basikal kan? Basikal saya rosak. Tak boleh jalan. Pusing tayar. Boleh pusing tak tayar tu? Tak boleh. Boleh ke tak boleh? Tak boleh. Dah rosak tayar, rosak tak boleh lah. We don't know which problem. Yang mana satu rosak. Saya tak tahu rosak kat mana. Sebab brake ke? Sebab tayar ke? Sebab rantai ke? Ada banyak masalah kan dekat basikal kan? Basikal tu ada parts. Dia ada tayar depan, dia ada tayar belakang, dia ada rantai. Kemudian dia ada apa lagi? Brakes dengan gear, betul? Kalau masalah saya cakap basikal saya tak boleh rosak lah. Dia rosak lah. Tak boleh jalan. Tak boleh jalan macam mana? Okay, so dia angkat tayar depan, dia pusingkan tayar depan, boleh. Angkat tayar belakang, pusingkan tayar belakang, boleh. Tapi bila letak habis, tolak tak boleh jalan. So this is the problem. You have to be very specific. Saya letak dua-dua tayar kat bawah, tak jalan basikal saya. Tapi kalau angkat satu, boleh jalan. Depan saja boleh jalan, belakang saja boleh jalan, dia pusing. Tapi nak jalan ke depan tak boleh. Tengok tekan brake tak, brake jam tak, gear jam tak, semua check. Betul tak? You need to check all parts kan? Ke tak pernah naik basikal? Janganlah bagi tahu saya tak pernah naik basikal. Pandai. So, kita naik basikal, kita tahu kalau dia rosak, kita kena spesifik dengan problem. Kalau kita tak tahu dia punya masalah, orang bengkel tu, orang yang kerja dekat bengkel mekanik tu, dia akan tanya, kalau saya buat macam ni boleh tak? Dia akan check satu. Dia akan check all parts. Sebab kita sebagai user tak tahu. Jadi dia akan check all parts sampai dia jumpa penyelesaian. So, for every problem, you need to be very specific. Nak selesaikan masalah, belajar masa COVID. Masalah dia apa? Masalah dia, saya tak ada classroom. Sekolah saya tak buka. Classroom tak ada. Jadi, solution dia apa? Okey, kita cuba. Saya sebagai programmer, saya cakap, okey, kita cuba buat classroom secara maya. So, we create a virtual classroom using a website. So, by using a website, semua orang masuk dalam kelas masing-masing tapi secara maya. Macam pergi sekolah biasa. Ting pagi, masuk kelas, semua masuk kelas. Cukup masa jam, ting bunyi, tukar kelas. Cikgu lain tukar masuk ke dalam kelas tu. So, kamu nak environment macam ini contohnya. So, you want to have a class where you can go in. So, ini problem. Secara spesifiknya, kamu nak ada kelas untuk kamu pergi. Kamu tahu nak pergi ke mana. Kat mana nak dapat nota. This is specification of problem. Sekejap. Macam ni lah ada call semua. Tak boleh jawab, saya ada kelas. Okay. Okay ke? Kalau ada masalah, kita kena senaraikan dengan detail. Okay. Boleh. Okay, saya harap kamu faham lah, ni baru nombor 1. Boleh level 1. Macam adik kamu lah, macam baby kan. Baby yang betul-betul baby tu, dia nangis, tak tahu apa masalah, betul? Banyak masalah. Can babies, Banyak masalah dia.
Yes, can babies tell their problem or not? Oh, No. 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 How do they tell you their problem? They just cry. So kalau dia cry saja, this is a general problem. It's not a specific. Dia kena very specific. Kalau orang dewasa, kalau sakit perut, pegang perut. Kalau pening kepala, urut kepala. Betul? This is a very specific problem. Jadi, buat programming pun sama. Kena very specific. Saya nak software untuk saya dengar lagu. Tapi lagunya semua lagu yang saya ambil handphone, di radio. Saya ambil handphone, saya pasang app saya nak letak je mic kat sini. Dia detect lagu apa saya pilih, saya dengar ni. Dia detect, dia terus add dalam playlist. Contoh specify problem. Letak lagi lah, pasang lagu, letak lagi kat sini. Oh, detect terus lagu. Dia terus masuk dalam playlist. So, setiap kali saya letak dekat radio, lagu apps tadi tu saya letak dekat radio. Kalau 10 kali sehari, 10 lagu akan masuk dalam playlist saya. Dia auto detect, dapat daripada internet, dia terus add ke dalam phone. Ini adalah specific problem. Boleh faham? Boleh faham ke? Boleh. Boleh, saya boleh faham. Boleh. Macam masalah saya tadi ke. Macam masalah yang kamu bagi tadi tu. So masalah tu tak boleh sangat general sebab dia macam baby crying je lah. Dia kena very specific. Barulah kita tahu macam mana nak excuse me, tolong selesaikan masalah. Itu baru nombor 1. Example of problem statement saya dah bagi tadi. You can read this later. Contoh yang dia bagi kat sini, just a quick one. Ialah untuk kira dan paparkan harga apple. Kalau apple tu dikira, ditimbang dalam bentuk kilogram, harga dia kena keluar dalam bentuk kilogram. Per kilogram berapa ringgit? Ini contohnya. Excuse me. Okay, so when you have a problem, kamu kena tanyalah soalan-soalan dia. Kalau ada kira, nak kira apa? Kalau saya nak dapatkan lagu tu, daripada mana saya nak dapat? Tadi saya kata, you want to create playlist dengan cara rakam saja daripada radio, detect dan terus boleh dapat lagu apa. Dan terus masuk playlist. So, kena dalam program, dalam problem requirement phase, kita kena, sekejap saya nak tunjuk. Okay, sekarang ni kita dalam specify the problem tadi, nombor 1. Sekarang kita nak pergi ke nombor 2 nanti. Okay, kita tengok dulu yang ini. Ni kejap lagi kita pergi sini. Okay, sebelum kita nak pergi analyze. So you need to ask question. Macam mana nak bagi problem tu spesifik? Kenalah tanya. What? Why? Which? Where? When? Tahu kan semua soalan ni? 5W. Tahu. 5W. 5 wife, 5W, 1H. 1H. Kan? 1 Satu husband. if. 1 husband, 5 wife. Wah, banyaknya. Laki cek beras. So 5W, 1H. So these are the question that you can ask. Ada masalah, kita kena tanya sampai dapat semua jawapan yang kita perlukan untuk memahami. Sama macam jurnalis lah, sama macam wartawan kan. They ask question so that they can report correctly. So you want to report correctly, you have to ask questions. So same goes to problem solving. You have to ask questions so you can get really detailed question, really detailed answer. So you can find the right problem, the right solution for your problem. Okay. So next, so after we find out the answers that you need for suggesting a solution, so you go to next phase, which is analyze the problem. So dah tahu apa masalahnya, sekarang ni nak kena huraikan satu persatu setiap benda dalam masalah tu. You want to clarify everything, you need to identify everything. So ada 3 benda yang penting, which is the input, process and output. Ada 3 benda penting. I, P, O. Input,
process, output. Input ialah masuk. So we have a process. Dalam proses itu, you need to have an input. Input have to go in. Okay, output have to go out. Boleh? Input have to go in and output have to go out. So we as the user, kalau input, kita bagi input, kita type, kita tekan mouse. And output, kita boleh tengok dekat screen. So kalau apps yang saya kata tadi, yang nak tambah lagu tadi tu, so you are supposed to be able to see the list. Tadi kan dia create playlist. Jadi sekarang ni dia boleh keluarkan playlist tu dalam screen. This is the output. So when you analyze the problem, kita nak bagi detail semua benda berkaitan dengan input, berkaitan dengan proses, berkaitan dengan output. 3 perkara. Nak kena very detail. Okay. So identify the problem inputs you have to work with, process, and also problem outputs which desired lah. Then you need to check any additional requirements or constraint on the solution to determine the required format of results to be displayed. And develop a list of variables. Variables tu apa? Nanti kita tengok. Okay, next one. Slide number 10. So, to analyze the problem, you may summarize the information contained in it and find the problem input, process and output. So, kita nak dapatkan masalah tu dia ada input, proses dengan output. So, saya bagi contoh apps untuk dapatkan playlist, lebih senang kot nak faham. Boleh? Saya guna contoh kita create playlist secara automatik tadi. Okay. Ni belum ada lagi saya rasa. Apps ni belum ada lagi. Kamu boleh buat nanti. Panggil Sam. Okay. App yang bila kita letak dekat radio dia boleh detect lagu tu. Dah ada dah app tu. Oh, itu Shazam. Tapi dia tak buat playlist. Oh, playlist tu. Dia tak direct buat playlist kan. Dia detect lagu je. Detect lagu je. Itu Shazam. Tapi dia tak buat playlist. You want to create a playlist with the input that you get from the radio. So kita nak buat playlist auto. Dengar je, nak tangkap lagu tu lagu apa, terus masuk dalam playlist. So ada senarai, kita boleh auto play bila-bila masa. Okay, so katakan kita ada masalah tu. So you want to know input dia apa, prosesnya apa, outputnya apa. Okay, so dalam masalah nak create playlist tadi, input kita ialah lagu yang kita dengar detect daripada radio. Prosesnya ialah untuk dapatkan lagu tu, kemudian save file itu supaya duduk dalam satu playlist. So apa playlist tu, nama dia apa, main dekat mana, itu kita tak nak fikirlah. Lepas itu output dia apa? Output dia kena keluar dalam bentuk playlist dan boleh tekan play all. Itu contoh. Okay, another problem is that yang tadi iaitu ni nak kira berapa kilo apple tadi. So apps itu dia kena keluarkan berapa harga per kilo untuk setiap kilogram apple yang dibeli. Jadi kita dah tanya what to compute, nak kira apa? Nak guna unit apa? Apa nak kira tadi? What to compute? Apa jawapan dia? What to compute from here? What do you want to compute? What do you want to calculate? The total price of apples. Yes, weight and price of apple. Weight and price of apple. Itu yang kita nak kira. Second question, what unit? What unit do they use? Unit apa nak pakai nanti untuk kira? Apa unit? Kilogram. Kilogram and ringgit Malaysia. Yes.
and ringgit Malaysia. Kalau kita kat Malaysia, kita pakai ringgit Malaysia lah. So this is answer for question B. Question C. Is it only apple or other fruit? It's on the apple. Yes. No other fruit. According to slide 7, we only want to calculate apple. Okay, so jelas kan dia, kita kena ada jawapan untuk setiap satu soalan ni. Ni dia bagi 3 saja. Tapi tadi saya dah cakap dah tadi, kamu sendiri pun dah bagi tahu you need 1 husband, 5 wives. Barulah dia complete. Semua soalan tu kena terjawab dulu. So dalam contoh ni cuma ada 3 saja. So, to analyze the problem, you need to know the input, the process and output. So in this slide, you have input here, process, then output. So input dia, kita nak weight in kilogram dan price for each kilogram. Tapi in RM, ringgit Malaysia. So setiap 1 kilo tu berapa ringgit? Itu yang kita nak tahu. So 2 types of input. Kalau input biasanya kita minta dari user. So user kena masukkan berapa kilo dan berapa ringgit yang kita nak setkan. So you want to set how many ringgit for each kilo. Let's say 1 kilo is 12 ringgit. Oh, mahal gila apple ni. So each kilo is 12 ringgit. So kita kena set dulu. So this is something that you get from the user. Input biasanya dapat dari user. Then you want the process. Proses ni ialah macam mana nak kira apple tu. Kena ada formula. Formulanya dalam slide ni. A formula that you create to calculate the price of 1 kilo apple. Kita buat dulu 1 kilo lah. So nanti kita, sepatutnya weight tu boleh berubah-ubah. So kita masukkan weight dekat dalam formula sekali. So for total price, you will need price for 1 kilogram times how many kilogram do you have? Do you weigh? Kita timbang tu berapa kilo? Kalau harganya tadi RM12, so it should calculate 12 darab dengan berapa kilo? Let's say 2 kilo. So 12 darab 2 kilo. So this is a process. So for process, biasanya kita menentukan apa yang akan berlaku dengan data yang kita dah dapat. So the data that we get was weight in kilogram and price for kilogram. Dua input yang kita dah dapat tadi. So kita nak proses 2 input ni supaya kita boleh hasilkan satu output. Apa output yang kita nak? Kita cuma nak total price saja. We just want total price. For the don't even care how many kilo lah. Kalau 5 kilo lah kita kira. So the output is price, total price for apple. Okay, saya ulang. We have input, process and output. 3 important thing in process. 3 important thing in process. In programming in Analyze the problem. Second phase. When you analyze problem. Thank you, Zainbi. 3 things that you need to know. What you need to list them out. When you want to analyze the problem, you need to know the input, the process and the output. Very good. Then you need to find the solution, alternative for the solution. So if you already have a solution, then you need to find out the alternative. If we cannot calculate that, how else can you calculate them? Okay, so for example, number 1, define price per kilogram as constant and weight in kilogram as input value. Okay, constant ialah satu nilai yang boleh berubah-ubah lah. Tapi kita boleh setkan. Kita sebagai programmer, kita boleh setkan constant. Tapi input value is something that we cannot change. We let the user give the input. So weight kilogram akan berubah-ubah. Maksudnya kita timbang baru kita dapat berapa berat. Tapi price per kilogram,
kita boleh ubah, tapi sebagai programmer je boleh ubah. User tak boleh ubah. Kalau tak, saya nak satu apple harga 50 sen je sekilo. Semua orang nak kan. Saya nak free. Nak gila nanya. Apa dia Brandon? Yes Brandon? Sorry, forgot to mute mic. Alah dia ni. Ingatkan nak jawab kuis saya tadi. Okay, number 2, define price per kilogram and weight in kilogram as input values. So, ataupun kita boleh buat selain daripada cara yang pertama tadi, kita boleh tentukan kilogram dengan weight sebagai input value. So, user boleh masukkan dua-dua sekali. So, user tu siapa? User tu ialah orang yang operate the machine lah. Kalau biasa tengok, kalau pergi supermarket nak timbang dulu, beli bawang, nak timbang dulu. Lepas tu orang yang jaga dekat situ kadang-kadang harga tu tak available kan. So dia boleh masukkan harga. So this is number 2, case number 2. Boleh faham ke? Ke tak pernah tengok? Pernah buat. Mana buat? Lagi bagus. So kalau nak timbang tu kadang-kadang harganya tak ada dekat dalam mesin tu. So dia kena masukkan manually. So kalau masukkan manually bermaksud harga dengan weight itu dua-dua jadi input value. Constant ialah benda yang kita boleh tetapkan masa kita buat program tu, kita tetapkan siap-siap. Jadi penggunanya tak boleh ubah lah. Harga dia dah tetap macam itu. Kalau saya tetapkan harga apple saya sekilo RM50, kamu tak boleh jual harga lain. Kamu kena pakai harga yang lagi. Itu ialah constant. Kalau constant saya bagi 1 kilo RM50. Semua orang tak nak beli. So constant benda yang kita boleh set dalam program. Input value user yang masukkan. Okay, so user ada banyak jenis lah. User yang beli, biasanya yang timbang tu bukan user. Kalau kat Malaysia orang yang bekerja tu yang tolong timbang. So dia juga orang yang masukkan harga. So dia tolong timbang, dia tetapkan harga dan terus dapat total. So dalam bungkus plastik bawang kita tu dia tampal pap kat situ, harga berapa kilo, berapa ringgit, betul tak? Itu ialah contoh nombor 1. Nombor 2. Contoh nombor 2. So contoh nombor 1 tu kalau kita buat macam tu kira zalim lah. Sebabnya saya nak jual apple 1 kilo RM50. Apple saya tanam belakang rumah. Okay, slide nombor 12. Dah 42 minit. Saya tak nak sambung. Kita nak buat aktiviti sebab saya nak prepare untuk the next part in topic 2 nanti. Saya nak kita buat some installation, kan? Boleh? Why not? We want to do some installation. So saya akan bagi tahu kat mana nak dapat bahannya untuk buat installation. So if you have a computer or laptop, please prepare with one. Sedia. Buka on komputer tu. Sedia dengan password username. Saya harap tak lupa. So kita akan buat installation. Okay. So let's go back to. Sekejap, saya dah dapat dah attendance kamu. Okay, boleh? Kita sambung dekat Telegram. Boleh. So we're going to continue in Telegram now. Saya akan bagi tahu apa yang kita nak buat. So kita akan ambil masa. Dia akan ambil masa lah kalau kamu tak biasa buat installation. So kalau pernah buat, tak ada masalah. Senang je. So I'm going to give you information in the chat for Telegram. Dan tolong buka CDOS sekali, masuk CDOS sekali. Okay? See you there. Jumpa kat sana. Okay. Let's go. Thank you, madam. Thank you, madam. Thank you. Welcome. Okay, jumpa kat Telegram. Jangan tidur kat dalam Teams ni.